Salam Jetra, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Isu kes panas GISB. Ramai mendakwa restoran milik GISB terasa aneh macam ada yang tak kenal Ikuti ulasan ini. Restoran dikendalikan Global Equan Services and Businesses Berhad GISB Holding menjadi perbincangan hangat pengguna media sosial sejak tersebarnya dakwaan ia mengeksploitasi kanak-kanak sebagai pekerja. Beberapa pelanggan yang mendakwa pernah makan di restoran kendalian syarikat itu mengakui persekitaran kedai terasa aneh dengan tingkah laku pelanggan yang agak pelik. Mereka memuji standard kebersihan restoran yang sangat terjaga. Namun tidak dapat mengelak daripada perasaan aneh dan tidak rasa Dan rasa tidak beres dengan persekitaran restoran Saya mengaku pernah makan di kafe GISB di Seramban Masuk kedai saya rasa macam pelik suasana Rasa ada je yang tak kena tertanya-tanya ni Biar betul dekat Malaysia katanya Pada mulanya rasa bersih tempat ini standard tinggi Selepas itu, tengok gelagat pelanggan lain macam buat macam bukan orang betul, macam disconnect dari dunia sebenar katanya. Bila keluar semua cerita, saya pun rasa patutlah kata seorang pengguna Facebook bernama Hazwan Hasan. Ternyata perkongsiannya turut dipersetujui beberapa individu yang pernah di ke restoran milik GISB. Mereka mendakwa ada yang tidak kena pada pekerja restoran selain bersetuju bahawa pelanggan dan kaki tangan juga seolah-olah berada di dunia luar. Bab disconnect dari dunia luar tu betul. Kami pun pernah makan, yelah konon nak saput Melayu. Bukan suasana je disconnect. Muka dia orang semua macam tak ada nikmat kehidupan kata Nur Afika. For some reason, saya tak pernah pi makan dekat kedai depa walau selalu nampak. Dia macam satu perasaan not inviting. Ya, dia rasa macam ada tak dalam tu, kata Muhammad Huzaifa. Oh, saya ingatkan saya seorang je yang rasa seperti itu. Sebelum isu-isu panas ini timbul dan tak sangka pun hal ini jadi, memang rasa pelik bila masuk kedai dia orang. Naluri hati kita tu tak sama macam kita pi kedai biasa Tak tahu nak cakap macam mana Tapi rasa pelik Sedangkan waktu tu saya tak tahu apa-apa pun Isu pelik berkait diorang Luar pula cedan nasi kukus GISBH muncul selepas Darul Akram diharamkan Dan beberapa pemimpin kanannya ditahan polis pada tahun 1994 Mengikut Akta Keselamatan Dalam Negeri (ISE), selepas pengharaman Darul Arkam, pengikut menubuhkan Rufaka Corporation disusuli penubuhan GISBH pada tahun 2008 sebagai organisasi perniagaan berasaskan agama dengan doktrinnya masih terikat uh, Aurad Muhaymadiyah yang diharamkan. Untuk rekod, polis dilaporkan telah menyelamatkan 402 kanak-kanak dan remaja berusia antara 1 hingga 17 tahun yang dipercayai menjadi mangsa eksploitasi di 20 rumah amal di Selangor dan Negeri Sembilan. Kanak-kanak di rumah amal tersebut didakwa telah diliwat penjaga dan diajar untuk meliwat rakan penghuni yang lain. GISB dalam satu kenyataan balas pula menafikan segala tohmahan bahawa syarikat itu terbabit dalam eksploitasi kanak-kanak sebagai pekerja. Syarikat itu turut menegaskan ia tidak akan berkompromi dengan sebarang aktiviti melanggar undang-undang khususnya membabitkan kanak-kanak sebagai pekerja. Bagaimanapun awal pagi ini polis mengesahkan 13 kanak-kanak yang menjadi penghuni rumah perlindungan yang diserbu polis di Raja Malaysia PDRM dalam Ops Global itu disyaki telah dilewat. Hasil itu dipor oleh berdasarkan saringan perubatan yang dijalankan terhadap ke semua 13 mangsa. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Selepas disaman, Tun Faisal mohon maaf. Tuduh Alif Ahmad sebagai skema. Ha, apa jadi? Seorang pemimpin bersatu tampil membuat permohonan maaf. Selepas disaman seorang pengguna Facebook yang juga aktivis, Alif Ahmad kerana menuduhnya seorang skema. Di Facebook, Alif Ahmad berkata dia dituduh skema oleh Tun Faisal Ismail gara-gara memuat naik surat terbuka mengkritik Tan Sri Anwar Musa pada tahun 2021. Anwar Musa merupakan bekas bos kepada Tun Faisal. Dia pernah menjadi setiausaha akbar kepada bekas ahli parlimen ketereh itu. Alif Ahmad telah memfailkan saman terhadap pemimpin bersatu berkenan selepas meninggalkan komen menuduhnya skema. Bagaimanapun, Tun Faisal akur dan memohon maaf supaya saman tidak diteruskan. Jadi, aku telah menyamannya untuk melihat bagaimana dia nak buktikan aku ini seorang skema. Kata beliau, setelah bermediasi bermediasi. Tun Faisal Akur untuk memohon maaf dan tidak mahu saman diteruskan. Aku percaya jika diteruskan dia takkan mampu nak buktikan aku ini seorang skema dan dengan pendirian dia yang nak meminta maaf, perbicaraan pasti tidak akan menarik lagi katanya. Dalam hantaran sama, Alif menyertakan surat permohonan maaf daripada Tun Faisal. Pemimpin Bersatu itu mendakwa komennya tentang skema tidak berniat ditujukan kepada Alif. Komen tersebut sama sekali tidak diniatkan untuk merujuk kepada saudara Alif Ahmad atau memberi maksud bahawa saudara Alif Ahmad adalah seorang skema. Walau bagaimanapun, saya ingin memohon maaf sekiranya komen-komen saya tersebut telah mengundang salah faham dan maksud berbeza kepada pembaca-pembaca di ruang Facebook tersebut. Sejujurnya saya tidak berniat sedemikian katanya. Permohonan maaf ini saya sampaikan secara ikhlas bagi menyelesaikan kekeliruan yang timbul dari komen kenyataan-kenyataan dan komen-komen yang berkaitan dengan perkara tersebut katanya. Dengan permohonan maaf ini saya kira segala kilaf ini tidak segala kilaf ini dapat diselesaikan secara damai tanpa meneruskan proses keadilan di dalam mahkamah. Kata surat permohonan maaf yang disiarkan di Facebook Alif Ahmad Dua. Alif banyak menjalankan skrut atau penyiasatan terhadap latar belakang pemimpin politik. Dia juga mengupas isu-isu semasa dalam negara. Saudara-saudara sekalian, ada beberapa netizen kata, mereka hairan kenapa Alif pula uh, Kenapa Alif seperti sudah mula berlembut Kata mereka Tidak perlu terima permohonan maaf itu kata mereka Biar uh, jadi pengajaran kepada Tun Faisal Selepas beliau mengaku Yang uh, mengaku dan telah memohon maaf Kata netizen itulah sebabnya ramai orang yang terus-menerus membuat fitnah Kenapa? Sebab bila mohon maaf tidak lagi diteruskan saman. Ramai netizen kata lebih baik diberi pengajaran di saman saja. Apalagi kalau sudah terbukti mereka bersalah memfitnah. Itu lebih mudah kata mereka. Apapunlah komen anda, sila tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Selamat petang, salam jetra. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Mengaitkan bala Allah dengan DAP, ini satu tindakan yang melampau habis modal politik daripada PAS. Pemimpin DAP, Syarizan dan Rara akhirnya tampil sekolahkan pemimpin PAS cukup kau-kau. Dua pemimpin DAP menemplak perwakilan pemuda PAS kawasan Macang. Muhammad Syarif Muhammad Azari yang tiba-tiba mengaitkan kejahatan DAP sebagai punca datangnya bala Allah di Masjid India. Muhammad Syarif mentafsir kejadian lubang benam berhampiran Masjid India Kuala Lumpur baru-baru ini sebagai tanda bala dari Allah. Ahli Parlimen Bangi Sari dan Johan menemplak kenyataan itu menyifatkan ia sudah melampaui batas. Beliau menegaskan tidak patut mana-mana pihak mengambil kesempatan ke atas tragedi lubang benam atau mana-mana musibah yang menyerang seturut politik mereka. Sebagai ahli politik muda katanya sepatutnya perwakilan tersebut membawa politik baharu untuk bersaing dengan sehat dan memainkan peranan semak dan imbang terhadap kerajaan. Malangnya pas sekali lagi kali membuktikan bahawa mereka masih terperangkap dengan polemik dan retorik politik lapuk dan melampau katanya menerusi X. Sementara itu, Ahli Parlimen Bentong, Yong Safura mendesak Muhammad Sharif menarik balik kenyataan itu dan membuat permohonan maaf atas ucapan tidak bertanggungjawab. Beliau berpandangan mengaitkan tragedi Lubang Benam dengan perbuatan DAP adalah kenyataan berniat jahat yang cuba menimbulkan fitnah dan sangkaan buruk terhadap sesuatu yang bukan di bawah pengetahuan mereka. Adalah tidak munasabah mengaitkan bencana dengan balai Allah dengan bala Allah yang hanya dalam pengetahuan yang Maha Esa. Serahkan urusan Tuhan kepada Tuhan. Kita tidak berhak membuat penghakiman yang semborono seperti ini, kata beliau. Saya minta saudara Syarif untuk meminta maaf dan menarik balik kenyataan tersebut katanya lagi. Terdahulu pemimpin PAS itu menyalahkan menteri wilayah persekutuan dan pembinaan Menara Berkembar Petronas KLCC dibina di Kuala Lumpur dengan dalam isu terjadinya lubang benam. Dia bagaimanapun tidak menyebut menteri mana yang dimaksudkan dalam kenyataannya. Namun, KLCC dibina ketika Tun Dr. Mahathir Mohamad menjadi Perdana Menteri keempat. Dia juga secara tiba-tiba mengaitkan kejadian itu sebagai satu bala sekiranya tidak disekat kejahatan DAP. DAP ini jahat kata beliau. Buat kerja jahat dan kita biarkan dan kita kena sebut perkara ini katanya seperti dilapor media tempatan adalah tidak adil menyerang pemimpin-pemimpin seperti ini sehingga salah seorang daripada pemimpin uh, yang ada di Malaysia juga mengaitkan mengatakan bahawa kalau mereka cuba mengaitkan perkara itu dengan bala Allah bolehkah menganggap banjir besar di Kelantan juga sebagai bala Allah menurut Menteri Wilayah Persekutuan di Jabatan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Apa yang berlaku kata beliau Adakah wajar untuk kita katakan banjir besar yang pernah melanda Kelantan suatu ketika dahulu adalah bala yang Allah turunkan atas kesalahan Mungkin beberapa pemimpin pas Kelantan jika musibah berlaku terhadap diri sendiri atau negeri yang diperintah PAS, maka ia dikatakan ujian. Tetapi jika musibah di negeri selainnya Dikatakan bala pula Sekian dulu untuk kali ini Kita jumpa lagi tinggalkan komen anda Selamat petang, salam jetra Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Hari ini kita digemparkan sekali lagi Dengan pernyataan balas Kenyataan balas daripada parti kerajaan Apabila beberapa pemimpin daripada PAS mengaitkan isu pasir jerlus yang berlaku di Kuala Lumpur sebagai bala daripada Allah. Ini jawapan balas daripada parti kerajaan. Bolehkah anggap banjir besar di Kelantan juga sebagai bala Allah? Itu persoalan yang dibalas semula kepada kepimpinan PAS di Kelantan. Merujuk kepada banjir besar zaman Nabi Nuh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa menyoal jika sesuai untuk menggambarkan banjir di Kelantan sebagai bala Tuhan juga. Surah Al-Ankabut yang dipetik pemuda PAS tersebut itu pun penuh dengan kisah yang pelbagai. Di antaranya kisah banjir besar di zaman Nabi Nuh. Justru Adakah wajar untuk kita katakan banjir besar yang pernah melanda Kelantan suatu ketika dahulu adalah bala yang Allah turunkan atas kesalahan mungkin beberapa pimpinan PAS Kelantan jika musibah berlaku terhadap diri sendiri atau negeri yang diperintah PAS maka ia dikatakan ujian tetapi jika musibah di negeri selain daripada yang diperintah PAS Itu pula dikatakan bala Tak adil nak lakukan seperti itu Perwakilan pemuda PAS kawasan Macang Muhammad Syarif Muhammad Azhari Sebelum ini mendakwa kejadian lubang benam di Kuala Lumpur sebagai bala Allah Zaliha menggesa PAS belajar menjadi pembangkang yang lebih konstruktif daripada menggunakan agama sebagai alat. Saya juga mahu mengingatkan agar berhujahlah dengan sesuatu yang benar. Kena rajin-rajinlah membaca dan cari fakta kata beliau. Hujah yang dangkal hanya menunjukkan betapa dangkalnya juga cara kita berfikir tambahnya lagi. Berhubung dokumentari mengenai KLCC yang disebut, Zaliha berkata, Pembinaan Menara Berkembar tersebut masih dianggap sebagai kajian kes tentang bagaimana teknologi boleh digunakan untuk pembinaan di atas tanah lembut. Maka ia adalah suatu pencapaian dalam dunia pembinaan dan ianya berlaku di Malaysia, kata Zaliha. Bagaimanapun, Syarif mendakwa kejadian lubang benam itu juga boleh terjadi. Susulan apa yang dibuat oleh Menteri Wilayah Persekutuan dan pembinaan Menara Berkembar Petronas di Kuala Lumpur. Malah menurutnya dia memperoleh maklumat melalui dokumentari pembinaan KLCC yang diterbitkan oleh National Geographic. Itu ambo saya tengok National Geographic semasa dia buat KLCC dalam National Geography itu dia tunjuk dia kata masa nak buat peringkat awal ada satu bahagian memang tak sepatutnya KLCC boleh dibuat di situ dakwa ahli PAS itu. Terdahulu ahli parlimen Bangi, Sarezan Johan turut mengecam perwakilan PAS kerana melampaui batas dengan melibatkan DAP dalam hujah tersebut. Tidak patut mana-mana pihak ambil kesempatan kata strategi lubang benam atau mana-mana tragedi atau musibah untuk menyerang seteru politik mereka. Sebagai ahli politik muda sepatutnya perwakilan tersebut membawa politik baharu untuk bersaing dengan sihat dan memainkan peranan semak dan imbang terhadap kerajaan. Malangnya pas sekali lagi membuktikan bahawa mereka masih terperangkap dengan polemik dan retorik politik lapuk yang melampau katanya dalam hantaran DX Sarizan mengulas perwakilan PAS yang menuduh kejahatan DAP perlu dibendung Bolehkah menganggap banjir besar di Kelantan sebagai bala Allah? Saudara-saudara sekalian Kenyataan daripada Menteri Wilayah Persekutuan ini Merujuk kepada ini adalah satu perkara yang boleh difikirkan Kata beliau Adakah wajar kita katakan bahawa banjir besar yang pernah melanda Kelantan suatu ketika dahulu adalah balak yang Allah turunkan atas kesalahan mungkin beberapa pemimpin pas Kelantan? Menurut beliau, jika musibah berlaku terhadap diri sendiri atau negeri yang diperintah pas, maka ia dikatakan ujian. Tetapi jika musibah di negeri lain, selainnya dikatakan pula balak. Tak adil seperti itu. Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda.